Lepas tu bawah ni kalau letak KLCC ke, keris ke, bunga raya, memang nice lah. Okay, korang tunggu je nanti. Next video JT tunjuk kat korang satu jersey Malaysia yang ada elemen yang traffic custom letak jersey tu, ada tulisan apa-apa kat sini. Okay, lepas tu aku akan tunjuk kan apa, ada grafik ataupun logo keris ke, logo bunga raya ke. Okay, aku akan traffic akan buat lah. Tu next punya video. So next punya video aku akan tunjuk kan. Depan ni ada sponsor. Aku akan letak sponsor lah. Nak tahu sponsor company apa, korang kena tunggu dekat next video lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to Traffic TV channel. So, nama aku Fadli dan di Traffic TV kami bawakan info JC, tip JC, seman JC, rahsia JC dan semuanya tentang JC lah, senang cerita. Dan kepada baru singgah, jangan lupa untuk tekan button subscribe, like dan tekan button turn on notification. Dan kepada yang dah subscribe, aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. So, dalam video yang lepas-lepas aku ada mention yang aku nak buat JC Malaysia 2020 tapi versi yang tak boring. So ada JC Home dan JC Away. So ini adalah JC Home. So nampak? Okay. Ini JC Home yang aku dah tambah lah. So first aku tambah bendera Malaysia kat atas guys. Kenapa tak letak kat lengan? Sebab demi lencana di dada guys. So demi lencana di dada, kita letakkan dekat dada lah. Okay, bendera ni dekat dada. So dia, kita rasa bangga lah bila bendera Malaysia ni dekat dada. So ini juga diinspirasi daripada JC Jepun lah. So macam korang nampak JC Jepun, diorang memang setiap design ataupun setiap JC keluaran diorang mesti ada bendera Jepun dekat atas lencana FA diorang. So aku harap FAM akan letak bendera Malaysia ni lah. Okay, sebab ada orang di JC tak nak logo FAM dekat JC, letaklah bendera. So apa kata FAM letaklah dua-dua, lagi senang habis cerita. Okay, so aku letak kecil je lah, tak ada besar-besar buruk pula kan. So letakkan kecil, so nampak macam size dengan macam JC Jepun tu lah. Okay, so next. Okay, so next bawah ni aku letak sponsor guys. So pada korang yang dah lama tunggu apa sponsor yang aku nak letak kat JC Malaysia ni lah, Maybank lah aku letak. Mungkin ada orang tanya kenapa tak letak TM, Telekom Malaysia. Telekom Malaysia kan penaja training kit Malaysia. So TM is okay. Okay, bagi aku TM is okay sebab dia Malaysia lah, ada nama Malaysia, Telekom Malaysia. Tapi aku nak lebih nampak lagi Malaysia, aku letaklah Maybank. Sebab Maybank ni ada logo harimau, so memang kena dengan nickname Harimau Malaya itu sendiri. Dan warna, macam kita tahu Maybank, warna dia memang kuning hitam lah. So memang kena dengan image JC Harimau Malaya ataupun JC Malaysia Home ni lah. So aku ambil sponsor yang memang kena dengan design. So aku matching-matching kan, dan bagi dia kombinasi yang ngam lah dengan JC tu. So next aku tambah apa? So next aku tambah, mana ni aku tambah keris guys. Keris kat tepi ni, kalau yang JC asal diorang tak ada ni tau, tak ada bendera ni diorang tak ada, Maybank diorang tak ada, keris ni pun diorang tak ada. So aku tambah tiga ni lah, tiga elemen ni aku tambah yang dekat JC Home Malaysia. So kenapa keris? Keris ni dia ambil inspirasi daripada JC Malaysia yang lama-lama. Tak silap aku dalam 2006 lebih kurang lah. Okay, kalau korang tahu 2000 apa, korang boleh komen dekat bawah. Ataupun 2006, 2008 gitu lah. Okay, ada, diorang ada naik, ada letak tau. Naik ada letak keris dekat tepi side panel ni. Naik ada letak. Tapi bila dah masuk 2010 ke atas, Nike tak letak dah. Aku pun rasa kecewa juga lah, sebab aku harap diorang letak lah keris ni dalam setiap JC Malaysia untuk tahun-tahun yang akan datang lah. Okay, so tiga elemen sahaja yang aku letak yang dekat JC Home ni. Okay, ni macam korang nampak ni JC Home. Okay, so kat belakang pula ada
ada nameset guys. So aku letak nameset nama aku lah. Okay, nama aku macam korang tahu Zulfadli Afich. Okay, so nombor 73. So nombor favourite aku memang 73 lah. Okay, so kalau korang nak letak nameset pun boleh untuk JC Home ni. Okay, JC Home korang boleh letak nameset. Kalau yang yang biasa punya version, korang letak nama, nombor, korang akan dapat free nombor lah kat dada. Okay, macam versi yang aku buat ni, aku tak letak nombor kat dada lah sebab nampak macam crowded pula letak nombor kat depan kan. So kita bagi dia nampak clean and nice lah. Okay, so ni untuk JC Home. Okay, JC Home. So kalau korang nak tengok video yang aku dah buat review JC Home Malaysia yang biasa, yang kosong tak ada apa-apa ni, korang boleh tekan sini ataupun sini lah. Okay, aku dah buat dah apa perbezaan original dengan kopi ori. Kat situ korang boleh tengok lah. Okay, okay, next kita pergi pada, lepas JC Home kita pergi kepada JC Away. Mungkin korang nampak macam mesti sama dengan Home ni, placing sama semua. Dia ada perbezaan sikit lah. Nampak aku letakkan bendera macam biasa, dia sama dengan JC Home lah, letak bendera. Lepas tu aku letak Maybank. So Maybank aku letakkan dia dalam bentuk diagonal lah. Okay, sebab apa? Sebab kalau aku letak dalam bentuk apa straight line melintang, dia tak nampak nice lah. Dia kena buat blok, blok warna kuning atau hitam. Lepas tu ada wording Malay Maybank, aku letak kat sini lah. Okay, so nampak macam bagi orang dia nampak okey, ada orang nampak macam macam tak kena je. Atau bagi aku kalau buat macam tu, dia nampak macam macam biasa lah bagi aku. Macam macam klise punya kaedah nak letak sponsor lah. Sebab JC ni dia dia ada ni lah, dia tak ada kotak kosong tau nak letak sponsor. So memang kena buat satu blok warna kuning atau hitam nak bagi tampal dekat JC. So aku buat kelainan sikit, aku tukar lah, twist sikit lah selera, asyik buat melintang je. Kita buat lah diagonal. So diagonal so far yang aku tahu tak pernah lagi kot ada kelab yang buat. Mungkin ada kelab yang pernah buat, korang boleh komen dekat bawah. Okay, so aku letak diagonal macam ni lah. Mungkin ada orang dia tak suka, memang itu tu pulang pada korang. Korang memang berhak tidak suka pada cara aku ni, aku tak paksa. Tapi bagi aku, aku suka lah sebab aku tak suka benda yang sama. Okay, dalam setiap design aku tak suka benda yang sama, aku suka benda yang lain sikit. Okay, so kemudian kat bawah ni aku letak apa? So kat home aku letak keris kan. Ni away aku letak bunga raya guys. So bunga kebangsaan Malaysia. So aku letak lain lah. Macam aku cakap tadi, aku tak nak nampak macam sama dengan home. So aku buat lah letak bunga raya kat sini. Okay, lepas tu kat belakang pula, kat belakang macam biasa lah, tak ada apa-apa nak ubah. Okay, aku letak nama aku lah. Kau nak letak nama korang pun boleh. Okay, nombor, nombor favourite korang, apa-apa nama pun boleh. Kau nak letak nama samaran korang ke, nak letak nama famous korang ke, nama popular korang ke, ikut korang lah. Okay, sebab ni JC korang, korang yang bayar, korang boleh custom apa saja nama dan juga nombor yang korang suka guys. Okay, so kalau korang nak dapatkan versi macam ni, versi Malaysia Maybank ni, korang boleh tekan link dekat description guys. Korang boleh pilih lah sama ada nak beli JC Home yang standard ataupun yang versi Maybank. So versi Maybank yang macam ni lah, aku cakap senang, senang aku letak ni versi Maybank lah sebab dia sponsor Maybank. Korang boleh pilih nak versi biasa ataupun versi Maybank. Okay, kalau korang minat JC versi Maybank, korang boleh order. So memang boleh order versi Maybank ni. Okay, memang dibuka untuk jualan. Okay, and next, macam kau nampak dalam video ni, aku pakai JC Victorage. Okay, JC Victorage. So semua ada bendera 14 negeri Malaysia, ada dalam bentuk ni, bentuk V. Okay, bentuk V. So kalau korang nak tahu kenapa bentuk V, korang boleh tengok video yang aku dah buat ni tentang behind the design JC Victorage ni eh. So kalau korang nak order JC ni pun boleh guys, boleh sangat-sangat. Semuanya korang tekan je dekat link dekat description tu dan korang boleh order dekat situ lah guys. So untuk subscriber Trafix TV, Trafix akan bagi korang promo
untuk GC Victorage ni guys. So korang boleh order GC ni guys, GC Victorage ni. Okay, so itu sahaja video untuk kali ini. Korang boleh suggest apa sahaja topik untuk traffic sembang. Lupa guys untuk tekan button subscribe, tekan like, tekan butang loceng notifikasi. Okay, untuk tahu info terkini tentang GC dekat YouTube Traffic TV. So aku nak ingatkan bahawa kalau dah cecah 1000 subscriber, Traffic akan buat giveaway. Giveaway sama ada GC ataupun cash lah. Dan aku akan buat Q&A. Korang boleh tanya apa sahaja tentang GC dekat IG GCTraffic.pro. So alang-alang tu korang boleh follow lah IG GCTraffic.pro. So IG GCTraffic.pro tu kami akan update info terkini tentang GC setiap hari guys. So kalau korang nak tahu apa sahaja produk terbaru, design terbaru dekat brand Traffic, korang boleh follow IG Traffic.my. So ada dua lah, satu GCTraffic.pro untuk info GC, satu lagi merchandise Traffic iaitu Traffic.my. So ada dua IG lah. So dua-dua ni berbeza lah. Okay guys, aku ucapkan terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa di next video guys.